saya untuk membuat sedikit perkongsian petang ni. Okey. Dan juga saya nak mohon maaf awal-awal sebabnya pagi tadi dah buat satu perkongsian juga eh, dah bagi talk, jadi takut petang ni dia punya energy pun dah low sikit eh. Jadi mohon ampun maaf awal-awal dulu. Okey, so I will be using both English and Malay. Okey, sebab saya apa tu very comfortable kan dengan bahasa Inggeris dan mudah untuk saya sampaikan beberapa point sekarang tu di dalam BI. Jadi saya rasa no problem kan dengan rakan-rakan guru. So hari ni saya telah diberi amanah oleh Cik Lah untuk berkongsi tentang penggunaan class point. Satu lagi tool atau media yang interaktif ya, yang kita boleh guna dan aplikasikan dalam PDPR. Dan terus terang saya katakan, okay, saya bukan ejen Microsoft, saya bukan juga ejen ataupun orang kata class point. But I think so far lah, after I've used so many, which I really have, okay, gone through a lot of trying these tools and that tools, I really find class point ni sangat compatible. Ya. Dia sangat, saya minat dan saya rasa sangat saya suka guna. Antara sebabnya kerana class point ni dia embed ya, atau kita masukkan dalam penggunaan PowerPoint. Dan PowerPoint ni memang satu medium ataupun satu tool yang tak asing bagi kita sebab kita mengajar, kita buat presentation dan kerana tu kita bagi talk dan sebagainya kan. Dan kita pun tahu Canva, contohnya Canva pun antara orang kata saingan lah kepada PowerPoint. Sebab tu kalau kita lihat dia banyak medium eh, banyak tools atau pelantar-pelantar interaktif yang diwujudkan, yang dicipta khususnya adalah untuk memberi saingan antara satu sama lain supaya kita juga sebagai pengguna, sebagai guru, kita boleh pilih yang mana paling sesuai. I always feel that. Alright, so kita punya sesi petang ni, number one, saya harap saya taklah bercakap sorang-sorang. I really want it to be very interactive. Okay, jadi maksudnya kalau kawan-kawan ya, sahabat-sahabat, adik-adik cikgu praktikal yang ada ni, nak tanya soalan terus, boleh tanya. Kalau katakan saya tengah bercakap tu mungkin boleh raise hand dulu ke kan. Jadi kita boleh terus address your question. Okay, number two, saya punya content petang ini, alright? I want you to straight away experience class point. Terus, saya tak nak buang masa, terus experience class point. Saya nak beri gambaran awal terus kepada rakan-rakan guru. Apa itu class point, macam mana itu class point, tetapi bukan dengan saya menerangkan but through hands on. And this is discovery learning ya. Maksudnya dengan murid kita pun, saya buat 2-in-1 ya. I'm taking this opportunity to also convey messages in relation to PDPR dan juga PDPC. Maksudnya dalam kita mengajar, dalam kita memberikan input, kita nak murid ataupun kita punya audience terus terlibat sama. This is what we call engaging our audience. So it's one of my plan for this evening. Dan petang-petang ni kan semua pun dah penat masak, mungkin dah mengantuk dan sebagainya. Jadi cuba kita ceria-ceriakan petang kita dengan terus experience class point. Okay. Saya nak mulakan, jadi konten saya boleh lihat ni ya, saya tunjukkan ni. I want you to experience class point. Lepas tu barulah kita cerita macam mana nak guna class point. Ejaan silap tu. Lepas tu saya akan kongsi sikit macam mana saya guna class point dalam my lesson, dalam PDPR saya. And of course, bye-bye and see you. Okay, right. So, my first question today is, tuan-tuan tengok bawah ni yang purple ni ya. What do you wish to gain from this session? Okay, soalan ni dalam bahasa Inggeris. Dan saya nak mohon untuk kita seronok sama-sama. Boleh tak? Ya, Cik Lah. Sekarang you pakai class point? Sudah pasti. Sudah pasti. Jadi okay. Itu yang dia nampak dia write-write apa semua tu, ni dalam class point. Okay. Ya, betul. Saya nak terus buat dulu. Sekarang baru saya ajar yang kata saya macam kita pergi dulu, lepas tu baru kita tengok macam mana ya. Okay. Saya nak kawan-kawan, cikgu, jawab soalan ini yang dalam pink ni kan, dalam pink ni, pink sorry, purple lah, petang macam ni lah kan. Purple ni, gunakan bahasa Inggeris. Okay, what do you wish to gain from this session? Oh ya, satu lagi, kita santai je petang ni ya, kita relax dan kita nak have fun. Maksudnya jangan takut dia, saya ada banyak soalan nak tanya. Dan saya tahu nanti ada soalan-soalan tu mesti cikgu rasa macam, alamak aku kan tahu jawapan ni. Bantai cikgu, kita nanya nak explore, nak guna. Tapi saya kena buat dalam bentuk yang interaktif, jadi saya kena bertanya. Faham ya? Okay, so sekarang ni kawan-kawan, kita pergi ke class app. Oh sorry, not class app, class point ya. Class, saya tulis tu ya, classpoint.app. Okay, masuk sini. Nampak tak atas tu ada class code 36849. 36849. Pergi ke classpoint.app, masukkan code nama you all, masukkan code 36849. Jawab soalan yang ni. What do you wish to gain from this session? Apa yang tuan-tuan dan puan-puan, rakan-rakan guru ingin achieve atau dapat daripada sesi ini? But I want it to be in English please.
Alright, let's start. Kod di atas tu ya, 36849. Alright, so sekarang ni tengok, sekarang ni ramai dah kan. Okay, so I'm going to close submission sebab ada 14 orang dah bagi maklum balas. You all nampak kan atas skrin tu? 14, 15, 16, nampak tak tu? Maksudnya yang bawah tu adalah rakan-rakan guru yang bagi maklum balas. So I'm going to close submission. Kadang tu takkan kita nak tunggu budak kita sampai setengah jam kan? Diorang tu menulis lagi dah lambat. Okay, I'm going to close submission. Alright, saya kita nak tengok sekarang ni apakah harapan you all daripada session ni? Saya save for review. Tak apa, nanti I will explain macam mana nak buat. Nak tengok, nak experience dulu. Okay, jadi inilah respon-respon rakan-rakan semua. Okay, so Siti said, I wish to know how to navigate class point app for PDPR. Okay, yes. Sorry. Okay, nampak ni kan? Okay, tadi Siti kata, I wish to know how to navigate class point. Okay, thank you Siti. I like it. Ada, I wish I could explore more on class point. Yes. All magic happens in PowerPoint. Oh, love this. I love this. Exactly. Bagaimana cara guna? English please. Alright. I can run my PDPR closing class. Alright. Okay. Ini tadi daripada template tadi, daripada sticky note. Sekarang dah jadi list macam ni. Ya. Nanti saya tunjuk. Oh, okay. Saya nak buat dulu. Saya nak buat jadikan. Okay. Melalui tengok dan experience akan faham lagi. Lepas tu baru saya macam kata explain yang ni. Okay, Suraya, to help me finish. Okay, how to use it? Alright, I hope that my next PDPR session will be more interesting. Love it. I love this. Okay, to gain new knowledge. Alright, I hope I can enhance. Okay, ini jangan ambil hati cikgu eh. Saya nak tunjuk je kalau dengan budak kita buat macam mana. Okay, I can is a model, after model is root word nodi. So I can enhance my knowledge. Macam inilah saya mengajar untuk saya make sure pelajar apa tu? Okay, indahnya bahasa kan? Alright, I want to learn more about PowerPoint. Entah siapa saya ni. Okay, Noraini, I wish to explore how to use. Thank you Ustazah. Alright, semoga kelas. Lah. Hah? Puan Hajar tu. Puan Hajar? Oh bukan Ustazah. Oh, okay. Alright. Saya lah Noraini Zakaria. Cik lah ni. Okay. English please. Alright. Okay. Thank you very much. I'm going to move to my next slide. Okay. Okay. How are you feeling today? Okay. Apakah perasaan cikgu-cikgu petang-petang Sabtu ni? Saya nak cikgu-cikgu tadi dah masuk class point dah pun kan? Okay. Sekarang ni, gunalah jari anda, tak kisah, guna jari je, pilihlah mana satu emoji yang menggambarkan perasaan anda sekarang ini. Silakan. Apa perasaan cikgu-cikgu petang ni ya, nak ikuti class point? Bolehlah, lebih pada satu pun tak ada masalah. Kalau nak tanda emoji tu, boleh circle, boleh tick, boleh garis. Caca ni Aisyah ke? Caca eh? Saya kak. Awak ada bulat kenapa? Kak tak nampak pun. Adik. Tak ada? Ada, jap. Haa, tanda lah. Apa perasaan you petang ni? Okay, Siti Suraya. Suraya pun tak ada juga nampaknya. Macam tak ada. Kenapa tak boleh tanda? Macam mana nak tanda? Dah klik yang tak dapat pun tak keluar pun. Dia nak tanda. Tekan slide drawing. Tekan class point kan, tekan slide drawing. Okay. Tak apa, relax. Tenang. Inilah nanti budak-budak kita akan tanya, ni cerita tak jumpa pun cikgu mananya. Pelan-pelan. Apa yang you all tengah buat ni adalah dari point di pihak murid sebenarnya. Okay. Saya nak close submission supaya tak banyak kita tak ambil masa. Okay. Boleh tak kita tengok? Okay, kita tengok. Jadi saya tengok Kirin sini. Okay, Kirin ni dia tanda, nampak kan? Dia nampak dia tanda love. Thank you Kirin. I'm going to like. I'm going to like yours. Eda pun I'm going to like. Alright. Caca tak tanda apa? Tak like lah. Siti Hasmah pun ada ke semua? I tak nampak rumah apa you tanda eh? Okay, katakan I insert results as like. Okay, yang ini kalau saya... Ya, tak ada tanda. Tak apa. Kita guna phone biasa je eh. Maksudnya kita ni je. Okay eh. Boleh. Alright. Boleh sebenarnya. Tak biasa lagi. Itu je.
Okay, nampak tak? Tadi daripada kecil tu kan? Tadi, bila you all masukkan apa tu, respon tu dia dalam bentuk yang window kecil. So sekarang ni I dah masuk as slide. Don't worry, lepas ni saya akan go back. Okay, I can see, oh, thank you Kirin. I'm very excited to see that you're happy. Ada, yeehaw. Alright, good job. Okay, ni si Caca ni mana lah perasaan dia petang-petang ni tak ada, ya? Yeah? Okay, ni pun tak ada, mah. Okay, tak apa, tak apa. Who's this Liza? Liza, why? What is this? Why are you taking out your tongue at me? Alright. Okay, anak terbalik ni, tak tahu lah perasaan Siti, perasaan apa ni, terbalik-terbalik ni, dia buat ni, eh? Okay, alright. Okay, saya, katalah kita ada, kalau kita buat insert as slide, banyaklah akan masuk, eh. Sebab tu, orang kata, tengoklah berapa, apa yang kita nak buat, yang kita nak control. Okay, sorang, okay, eh. Oh, Umi. Umi ada tanda 1, 2, 3, 4. Banyaknya perasaan dia. Semua yang positif. Tahniah Umi. Semua perasaan yang positif, Umi. Okay. Razmin. Alright, Razmin. Well done. Kalau awak berani bagi saya yang tak elok, siap awak, Razmin. Okay. So sekarang ni, saya nak tunjuk pada kawan-kawan. Tengok eh, pada slide saya. Okay. Saya insert as slide. Sebab itulah tadi banyak masuk ni kan. Kalau saya tak insert as slide, dia tak akan masuk lah. What I mean is, after this I will show you. Jadi maksudnya kita sebenarnya setiap jawapan pelajar tu pun kita boleh tengok satu-satu kalau kita nak. Semuanya nanti adalah berbalik kepada macam mana kita gayakan PDPR kita tu, ya. Okay, now I want to go to the next one. Okay, cikgu-cikgu, jadi kan sebenarnya apa yang saya buat sekarang, saya nak you all experience dulu lima jenis class point punya features yang berlainan. Nak explore dulu, try dulu. Lepas ni baru saya akan ghostan balik untuk explain nak buat macam ni macam mana, nak buat macam ni macam mana, nak buat macam ni macam mana. Okay, so now I want to ask you a question. Rakan-rakan guru, in your opinion lah kan, what is an effective online learning? What do you think? Pembelajaran atas talian ni dia berkesan apabila? Okay, saya letak BM dan BI. Boleh tak masukkan respon-respon anda? You all dah masuk dah pun class point ni, eh? Sebab semua dah masuk kod tu. Saya turunkan dulu sebab nak tengok soalan kan. Okay, in your opinion, what is an effective online learning? Cikgu-cikgu, pembelajaran atas talian berkesan apabila? Okay, I'm going to close now. Okay, I'm going to close now. I'm going to close. Okay, I save for review dulu. Senang kalau kita save dulu, ya. Kita save for review. And nampak tak button hijau ni? Saya tekan balik. View responses. Nak tengok jawapan-jawapan anda tadi. Okay, cikgu-cikgu. Soalan kita, ya. In your opinion, what is an effective online learning? Pembelajaran atas talian berkesan apabila? Okay. Ada banyak jawapan di sini, ya. Eh. Okay, nak, saya tak boleh nak highlight top answers sebabnya semua jawab yang berlainan. Okay, saya nak insert result as slide sebab kalau macam ni, okay, kalau yang depan you all yang keluar ni, saya tak boleh nak tanda-tanda, nak conteng-conteng tak boleh sebab dia macam orang kata window sajalah. So, I insert result as slide, masukkan dalam slide kita terus, barulah I boleh conteng-conteng. So, tadi soalan saya, what is an effective online learning? Jawapan anda, when you get feedback from student. Alright, guru menguasai app tersebut. Definitely. Okay, definitely. Explore. Explore apa? Ready. Ready for what? Meaningful. Fun learning. Very good. Bila pelajar faham apa yang kita nak sampaikan, yes, cikgu mengajar, murid faham. Interactive live engagement online lesson. This is very, very good answer. Okay, so kalau saya exit daripada class point saya nak masuk balik, tengok balik, eh, slide yang banyak-banyak tadi. Sebenarnya slide yang jawapan tadi dah masuk dah dalam antara part, antara apa kata, dalam yang lain-lain samalah dah masuk dah ni. Okay, nampak tak? Okay, tak apa. Jangan risau. Saya nak explore je dulu kan. Okay, ini namanya word cloud. So, inilah jawapan-jawapan cikgu-cikgu. Okay, thank you very much. Very good. Oleh demikian cikgu-cikgu, apabila rakan-rakan cakap, when you all kata effective online learning is bila kita dapat feedback daripada murid, okay, guru menguasai app, pelajar dan guru bersedia untuk explore and ready for lesson, dan pada masa yang sama kita dapat deliver, we are able to deliver, kita boleh deliver meaningful fun learning. Therefore, our lessons are interactive and lively and is engaging. Oleh yang demikian, pada pendapat guru-guru semua,
apa dia cadangan dan tips untuk meningkatkan kualiti PDPR anda? Tadi kita dah tengok. Okay. Ini ciri-ciri kualiti PDPR yang berkesan. Jadi apa cadangan atau tips guru-guru untuk meningkatkan kualiti PDPR anda? Yang ini saya nak you all, okay, ada kertas tak dengan you all semua? Ada kertas kan? Dengan pen dan kertas kan? Ada. Okay. Ada. Tuliskan untuk saya dalam, tulis atas kertas dalam mungkin 2-3 ayat untuk menjawab soalan ini. Ambil gambar dan upload di sini, di Class Point. Sebab ini, feature ini saya nak cikgu-cikgu ambil gambar. Tulis, ambil gambar. Kerana tu, kalau kita ada macam katakan nak suruh dia tulis satu paragraf, dua paragraf ya, budak-budak nak menaik ni lambat. So tulis je lah. Tulis dalam buku latihan, ambil gambar dan please upload image. Faham kan? Kita dengar lagu. Yes, terima kasih Aisyah. Ni macam tak ada soalan je ni. Kita tutup dulu. Saya hide jawapan dah daripada semua supaya tidak siapa boleh meniru jawapan masing-masing. Contoh. Okay, kita bagi lagi seminit boleh? One more minute. Okay, ni try je kan? Tulislah 2-3 ayat. Siti je yang menjawab soalan awak. Ya? Okay. Alright, kita bagi lagi dalam 2-3 minit. 2 minit, seminit, 30 seconds. Okay. Kalau boleh saya nak you all upload lah supaya saya boleh tunjukkan ya macam mana kita boleh ni. So sekarang ni soalannya adalah, tadi soalan saya adalah apakah cadangan tips bagi meningkatkan kualiti PDPR? Satu ni tak menjawab soalan ni. Contoh, okay, tak apa. Tapi kalau saya nak komen, okay, katakan saya nak komen, saya boleh komen secara verbal of course. Tapi saya nak pen kan, saya nak conteng, nak betulkan ayat dan sebagainya, saya tak boleh buat di window sini tau. Saya kena pergi tengok cursor saya kena pergi ke insert results as slide. Baru dia akan masuk ke dalam slide. Okay, kejap eh. Dia masuk satu-satu eh. Dia masuk satu-satu ni. Jadi kita boleh komen sorang-sorang. PBD kita inilah. Inilah PBD kita. Alright, terima kasih Aisyah. Okay, Kak Nora, sama-sama tapi tak menjawab soalan. Okay, what is this? Interesting activities. What was the question just now? Macam mana cara nak meningkatkan kan? Okay, this is fine. Alright, bagaimana cara meningkatkan quality PDPR? City says, more interaction between teacher and students, blah blah blah. Real time feedback, comments given. Exactly, fantastic, well done. Oh, ni TP5. Alright, TP5. Memang TP5 ni. Okay, next. Kita ada bersedia dengan konten PDPR memperbagaikan kaedah mengajar. Siapa NLR ni ya? Boleh tak bagi tahu saya? Liana ni. Oh, senyap dia. Saya dah kat tangan lah, dia tak nampak ke? Boleh, mana nampak you? Ada tengok ke depan, ke kiri mana ni semuanya. Oh, okay. Alright, thank you. TV2. Mantap. Okay, pastikan internet okay. Okay, subjektif ni. Right, Umi kata tiada gangguan. Daripada siapa? Guru bersedia. Kalau saya, this one is always number one. This one is very important. Okay, sebabnya pelajar atau murid hanyalah budak ataupun pelajar kita ni, dia hanya mengikut kita punya acuan lah kan. So kalau dia bersedia, banyaklah perkara yang boleh disampaikan dengan baik. Okay. Arif aku pula. Ya Robby. This is good. Ni tak ada TP kosong. Tak ada TP. Tak menjawab soalan juga. Okay, saya tak nak tengok semua. Okay, katalah banyak lah. Contoh, siapa punya tu ya? Liana. Tutup. Ya. Okay, katakanlah ya. Macam pagi tadi saya bagi talk kepada TCS ya. Ada 70 orang budak kan, murid, pelajar. So, katalah diorang buat semua, takkanlah saya nak check 70, takkan nak insert sampai 70 slide. So katalah I nak tengok dalam 5-6 je, so I pergi exit lah. You all take cursor saya exit je. I keep my annotation. Keep annotation maksudnya segala yang kita conteng-conteng akan tersimpan. Jadi kalau kita tengok ya, katalah ada budak kita sampai 30, takkan kita nak check dalam waktu kelas 30, habislah sejam kan. Jadi pada pandangan saya, biasanya saya akan check dalam 5-6 terawal, atau saya boleh cari dekat tepi ni, mana yang nampak menarik jawapan untuk saya bincangkan, contoh. Okay, saya boleh tengok sini. Jadi ini adalah namanya image upload. I'm going to go to the next one.
Alright. Terima kasih cikgu-cikgu. Ya Allah hebatnya you all ni. Dalam tempoh kita daripada awal tadi ya, saya nak go up, saya telah tunjukkan pada rakan-rakan guru. Nampak tak? Banyak slide ni sebab kita dah masukkan insert slide. Okay, saya dah tunjukkan pada guru. Cikgu tengok eh. Yang ini tadi cikgu gunakan short answer. First tadi eh, ini feature dia short answer. Tengok eh. Okay, ini short answer kan slide yang saya masukkan. Lepas tu yang ini saya minta cikgu guna slide drawing. Maksudnya slide yang kita prepare depan cikgu ni, audience atau pelajar kita boleh tengok dan dia boleh lukis-lukis. Contohlah katakan cik lah boleh nak buat satu graf yang kosong. Graf yang kosong eh. Contoh eh, saya buat contoh eh. Dalam kelas point yang menarik, nampak tak bawah ni semua ni interactive features. Nampak ni, ikut cursor saya eh. Saya katalah saya nak tambah whiteboard. Saya boleh tambah whiteboard dan saya boleh pilih satu. Okay, katalah cik lah buat slide macam ni eh. Dia buat slide macam ni. Paksi X, paksi Y. Lepas tu macam mana entahlah ada satu. Lepas tu dia nak budak melukis, katakan. So dia nak budak tunjukkan pada dia adakah graf tu begini, adakah graf tu begini, adakah graf tu begini dan sebagainya. Jadi mungkin ada slide. Ada yang ruler tadi kan? Ruler. Ah yes, ruler pada. Ni. Root paper. Okay. So saya nak cancel ya sebab saya tak nak banyak, katakan. I just discard. Kalau I tak nak simpan, I discard. Saya tak nak simpan. Jadi ini namanya slide drawing. Maksudnya pelajar akan dapat sebiji slide yang kita prepare macam ni. Slide ni yang saya prepare kan akan dapat macam ni kan, you all tadi seka-seka kan emoji mana yang okay. So inilah namanya slide drawing. Alright, so I cancel. Zat. Kita tak membuat slide. Tapi bila kita keep slide tu, dia akan masuk dalam slide kita. Automatik masuk. Macam mana cik lah? Ulang balik. Dia akan jadi slide kita. Yang kita keep tadi tu. Yes. Kan? Dia automatik dia akan masuk ikut slide kita. Exactly. Kita tak buat daripada awal. Tapi kita tambah-tambah. Contoh saya mengajar yang ni eh. Okay. Tengok eh. Saya bagi contoh the next one tadi. Ni yang kedua. Kata yang ketiga ni. Okay. Yang ni kan tadi. Saya guna ni word cloud. Eh, word cloud. Okay. Tadi kita tengokkan word cloud ni. You all kata apakah pembelajaran online yang berkesan. Okay. Dah dapat jawapan dah ni. Dah bincang kan tadi. Itu saya pun tambah. Saya nak bagi tahu. Yeah, betul. Therefore eh. You all kena tahu ya guru-guru persediaan our preparation. Katalah kita nak menulis boleh, kita nak melukis boleh. Preparation is very important. Alright. Teacher's competence. Okay. Satu lagi adalah penguasaan ataupun kemahiran digital di alam pandemik ini adalah super important. Katalah ya, contohlah. Okay. Lepas tu katakan saya nak exit. Ataupun saya nak pergi slide seterusnya. Boleh? Kita pergi tadi. Jadi dia boleh insert-insert di mana kita nak lah. Alright. Okay, jadi saya nak exit, saya tak nak ni, saya tak nak ni, nak tunjuk je, nak bincang, so saya discard. Okay, tadi soalan saya seterusnya, last slide saya eh, untuk kita explore ni, saya telah beri peluang pada guru-guru untuk explore tadi ya, word cloud, short answer, slide drawing and image upload, kan? Okay, sebenarnya ini kelima tau, multiple choice question. So, antara semua ni, yang manakah cikgu-cikgu rasakan akan menarik minat pelajar? Sila pilih jawapan anda. Antara keempat-empat ABCD, yang manakah akan menarik minat pelajar pada pandangan anda? Nah, kalau MCQ memang laju eh. Kalau MCQ budak jawab lajulah. Okay, saya stop submission sekarang supaya kita tak ambil masa yang panjang. Saya stop submission. Okay, tengok situ. Kita boleh tengok jawapan pilihan. Okay, kita boleh tengok jawapan pilihan. Ramai yang memilih C, B, ada juga A dan D. PBD, terus kita boleh jana keputusan dan dapat simpan. Okay? Okay. Sekarang ni saya nak close submission eh. Saya close submission dulu. Saya save for review dulu. Okay, jadi saya boleh view responses. Okay, kita tengok balik sini. Kalau katakan saya untuk soalan ni saya tak buat jawapan tau. Yelah, ini bukan soalan yang ada jawapan kan. Ini soalan terbuka. Tapi kalau soalan ni katakan ada jawapan. Contohlah jawapan dia B. Ke atas ni nampak tak cikgu? Waktu tu show correct answer. Nampak tak atas ni? Nampak tak ni? Nampak. Nah, kalau katakan kita setting daripada awal, kita dah memang pilih jawapan siap-siap, kita boleh klik ke kanan, kita tolak, terus dapat jawapan dia.
Jadi katakan macam ni kan, ada A, ada B, ada C, ada D. Katalah soalan ni ada jawapan yang betul, kata contoh. Jadi sekarang ni kita tanya budak-budak kita, kenapa you all ada A, ada B, ada C, D? What is actually the answer? So diorang pun A, B, C, D, whatever not. So you can just show, push the correct, then you can show them the correct answer. So this is one. As usual, benda yang sama, kita boleh insert result as slide. Sebab bila kita insert result as slide, baru kita boleh buat conteng-conteng. Contoh macam ni lah saya nak bincangkan. Okay, saya tengok balik soalan tadi ya. Okey, jangan ramai cikgu pilih C ya, slide drawing ya, yang ramai kata slide drawing sebagai bahan interaktif yang mampu menarik minat pelajar. Okey, 50%. B, short answer. Yes, ini untuk bahasa sangat penting, paragraph writing. Okey, nak guna tulis ayat topik, sentences, supporting sentences and what not. Ada juga guru yang mengatakan A dan D. Dan yang kita buat sekarang ini tuan-tuan, rakan-rakan guru, inilah namanya multiple choice. So, apa yang telah saya tunjukkan pada hari ini kepada kawan-kawan semua, tengok ya, saya nak tulis. Saya dah tunjukkan word cloud, short answer, slide drawing, image upload. That means there's one, there's two, there's three, there's four. And the fifth one yang ini sekarang, inilah namanya multiple choice question. Okay, inilah dia multiple choice question. Maksudnya ada lima bahan interaktif yang menarik yang boleh digunakan sebagai untuk menjana PBD dan juga untuk kita berinteraksi dan inilah dengan budak eh. Last. Bukanlah last. Last tak last lah. Banyak lagi ni. Cih. Okay, tengok ni. Ha. Jawab salah pun tak apa tau. Jangan risau eh. Okay. Katalah saya nak bagi soalan ni. Cikgu eh, ingat tak komponen utama PPPM kita? Pelan Pembangunan Pendidikan Malaysia. 5 apa? 6 apa? 11 apa? 3 apa? You all ingat tak? Ingat tak? 5 apa? 6 apa? 11 apa? 3 apa? Ikan nombor-nombor keramat. Google. Bila tanya soalan pada murid, sama je lah kan kita ni. Bila tanya, confirm semua pun Allah. Dan senyap akan krik, krik, krik. Jadi ini satu lagi feature dalam class point yang saya nak kongsi. Tengok eh. Tengok kesa saya. Nampak tak ni? Ada angkat tangan ni. Nampak tak? Semua saya tanya, semua senyap. Okey, jadi sekarang ni saya nak pilih. Okey. Saya nak pilih. Ini adalah pelajar yang dah masuk dalam kelas. Kenapa masuk? Sebab you all dalam kelas point sekarang. 26 orang ni ada dalam kelas point sekarang. So sekarang ni saya nak tap satu nama. Tolong jawab eh. Nur Ain. Okey, Nur Ain. 5 apa? Komponen utama PPPM. 5 apa? Siapa Nur Ain ni lah? Senyap terus. Ni cikgu praktikal eh? Ah, praktikal. Okay, takpelah ya. Praktikal lah, kesian. Dia baru masuk nak belajar dah kena tembak. Seorang lagi. Saya ni entah aku tak tahu siapa. Nur Azizan, Kak Yan. 5 apa Kak Yan? Boleh tak? Ah, bantailah Kak Yan. Kita bukannya nak ni. 5 apa agaknya? The first one. Komponen utama PPPM. 5 bintang. Apresiasi sistem. Okay. Apresiasi sistem. Okay, katakan ni, ini kan ini slide PowerPoint saya. Saya memang dah prepare kan animation. Okay, saya nampak ni, tengok kesa saya. Saya pun nak bagi tengok. 5 aspirasi sistem. Yes. Hebat, hebat, hebat. Okay, next. 6 apa? Buka dia 5. Tak ada. Tengah mencari. Tengah cari. Dah agak dah, tengah Google. Aspirasi okay, murid. Okay, ni belajar hebat tu aspirasi murid. Next, Siti. What do you think is 11? 11 apa Siti? Pengetua, bakal pengetua janganlah jawab. Confirm dia ingat. Anjakan. 11, anjakan. Dan last kali ketiga, okay, kita panggil siapa ya? Siapa yang kena? NLR, Noliana Ramli. 3? Gelombang. Yes, yeah, the gelombang. Alright. Ini antara aplikasinya, maksudnya budak kita yang kritik itu kita boleh dan nampak tak? Nama kita dah panggil, dia akan terbuka. Jadi maksudnya kalau kita nak tanya soalan lain-lain, jadi kita boleh panggil lah yang tak buka lagi ni. So kita, sometimes kita tak ingat. Okay, satu lagi, bila kita dalam class point, okay, ini dalam PowerPoint, kita tengah slide show ni, macam mana kita nak pergi kepada kita punya Google Meet, betul tak? Nak tengok nama budak, ya kita kan ingat kadang tu kan, kalau dah gabung 2-3 kelas contoh. Lain lah kalau kita buka satu device lagi, kita boleh waktu tengok. Waktu ni lah ramai yang left ni, waktu ni ramai left. Semua lari. Berani lari. Okey, contoh eh. Okey, ini namanya pick a name. Alright, satu lagi ini nak tunjuklah ya. Okey, so
Ini antara feature-feature. Satu lagi poll. Okay, ni poll. Contohlah saya tengah mengajar ni kan. Okay, poll eh. Tengok eh. Saya tengok ni. Okay, kita tengah komponen utama PPPM contoh. Jadi kita nak buat tak bagi tanya soalan dekat budak kita eh. Kita nak tanya soalan dekat budak kita. Yes, no or unsure. Okay. Rasa-rasanya PPPM. Adakah semua guru memahami PPPM? Okay, contoh. Okay. Yes, no or unsure. Boleh tak tengok dekat cikgu-cikgu punya class point tu? Boleh masukkan tak? Nampak tak sekarang? Keluar tak? Ah, okay. Lupa nak klik. Okay. Ya, yeah, ya. Yeah. Hebat, hebat, hebat. Unsure. Okay. Okay, stop. Okay. Maksudnya, ini jawapan. Bila saya tadi, maksudnya soalan ni bukannya saya prepare dalam slide awal-awal ke tak? Sambil-sambil mengajar, mungkin ada terlintas satu soalan. Apa pendapat kamu tentang bla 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 bla? Okay, terus kita run poll. Satu. Kedua, kita nak run poll yang jenis lain pula. Contoh, true or false. Tengok ni eh. Okay, saya bagi satu soalan eh. Cik Lah adalah seorang fikir yang handsome. Sila jawab. True or false? Berani cakap false? Siapa tu? Okay. Alright. Yang false tu Cik Lah jawab. Boleh tak kita tahu siapa yang jawab tu? Tanya. Sebenarnya boleh, tapi sebenarnya yang okay, yang quick poll ni saya pun nak tahu siapa yang tulis salah tu. Hai. Ya eh, nampak ni? Who choose for? Saya klik kat sini. AAR. Nampak? Nampak tak? Okay, saya klik-klik okay. Dekat. Okay, okay, nampak. Nampak. Ah, saya klik dekat true. Who choose true? Oh, okay. Okay. Saya guna pen je semua ni eh. Atau cursor bolehlah. Okay. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, rakan-rakan sekalian ya. Saya sebenarnya dah bagi peluang to explore. Jadi inilah masanya. Sebenarnya saya nak bagi satu orang kata, I want to open your mind first untuk tengok adakah class point atau dalam PowerPoint ini akan membantu atau ada nampak idea macam mana penggunaan. Sekarang ni barulah kita pergi kepada macam mana cara nak menggunakan. Tapi saya rasa sebab you all dah tengok saya buat tadi kan, mungkin dah dapat idea sikit-sikit. Okay, jadi saya buka kepada soalan macam mana. Okay, apa yang kawan-kawan nak tanyalah. Okay, saya start berawal. Okay, number one, kena, yes. Guru temporary. Siti ke ni eh? Siti eh? Ya, yeah, saya. Okay, Siti, what is your question? Is this paid version or free version? Okay. Mine is a subscribe paid version because I want to have more than 5 slides and I want to have more than 20 people who are able to come in. Kalau free version, dia hanya bagi kita boleh buat 5 slide dengan 20 orang maksimum. Tetapi saya nak sampai 200. Kalau jadi kita paid version, kita dapat 200. Okay, that is the answer to your question. Okay, jadi maksudnya kalau katakan tak pernah guna lagi, baru nak try-try, tengok sama ada kena dengan jiwa atau tidak, cubalah dulu. Ataupun boleh pergi, boleh subscribe bulan ke bulan. Okay, saya tunjuk nanti eh. Okay, sekarang tengok pada saya punya slide. Okay, tengok cursor saya, nampak tak ni? Ignore class point. Number one sebenarnya, apa yang perlu kita buat, kalau kita nak ni, kita kena download. Kita kena download. Wait. Okay, katakan eh, kita kena download ke class point. Kena download dulu lah sebab dalam PowerPoint kita memang tak ada lagi kan. Okay, kita kena download. Sorry Aisyah, satu tahun berapa ringgit Aisyah? Okay, kalau katakan, saya pun tak ingat lah Fiz, tengok sekejap eh. Kita buka balik, I pun tak ingat you. Mana ya? Dollar, berapa dollar? Dollar, semua dollar, yes, semua dollar. Ya, cool. Okay, sekejap. Sebab I dah subscribe. Saya dah subscribe, jadi dia tak keluar dah ni. So, you all, okay, you all download dulu. Okay, macam ni kan? Pergi sini catakan. Download dulu. Nanti you all akan nampak sebab saya dah subscribe. Sat, eh? Jadi dia tak keluar dekat ni. Okay, katalah. Dia ada tulis kat sini. Eh? I pun tak ingat you. Sebenarnya hari tu ada promo. Umi ingat tak berapa Umi? Sebulan berapa? Ingat tak Umi? Yang waktu promo tu RM64, dia macam $14 lebih lah. $14 lebih dalam RM64 lebih lah. Setahun kan? Rasanya, oh yelah tarik seterusnya tu tak pasti. Nanti ada promo lagi dalam Telegram tu. Sebab kita dah langgar tu. Tak ambil tahu dah lah kan. Kalau tidak $104 apa?
Akak bayar 400. Akak bayar 400. Saya, okay, untuk makluman semua, 2 minggu lepas, okay, sebenarnya kelas point ni baru, baru dalam sebulan. Dalam 2 ke 3 minggu lepas, saya dah subscribe. Saya subscribe full setahun, RM400 lebih sebab dia 100 something dollars. Tetapi Alhamdulillah, elok-elok dalam 5 hari lepas langgan, diorang bagi promo. So, dia refund balik. So, dia jadi macam Umi cakap tadi lah, RM60 setahun lebih kurang. Tadi saya tengok tadi, $8.9 per month. Okay, so that means that will be 8 times 4.5 lebih kurang dalam RM32 a month. Kali 12. Ini per month. Oh, per month. Dia ada choice tau. Boleh langgan untuk sebulan ke atau nak langgan setahun. Nah, ikutlah kan preference cikgu. Okay, ya, tak apa kita ni. Okay, so sekarang ni download yang ni. Once dah download, baru dekat PowerPoint kita nanti akan keluar ink no class point. Nampak tak? Okay, saya go one by one eh. Ini yang normal. Sorry. Ini biasa kan home kita ada insert. Tuan-tuan ya, draw, nampak tak draw ni? Draw features ni, saya nak share. Draw features ni membolehkan kita menulis di sini tau. Ha, nampak? Hi, I want to erase. Ini draw features. Yang ini bukan class point, ini memang dalam PowerPoint. Kalau tak tahu macam mana nak buat, dia kita boleh add dekat bar. Okay, kita pergi ke customize the ribbon. Kita tambah sini draw. Mana draw? Ni draw. Kita tambah. Itu kita okay. Alright? Kalau katalah tak ada dekat PowerPoint you all sekarang. Contoh eh. Tetapi once you dah ada InkNo class point, ini dah download eh. Nampak kursus saya ni kan? Okay. Bila kita dah download, barulah keluar semua ni di mana pen-pen ni, nampak tak pen color-color ni untuk bila kita run slideshow. Penggunaan class point, okay, kita dah buat slide. Contoh macam ni kan? Okay, saya dah buat slide. Ini slide saya, betul? Ini slide saya buat, saya prepare kan, kata letak gambar semua. Kita punya kerja sebenarnya senang, kita nak jadikan interaktif macam yang ni tadi. Saya minta cikgu, saya cakap saya minta apa yang you all nak gain from this session. I tambah apa feature I nak, tengok atas ni ada multiple choice, word cloud, short answer, slide drawing or image upload. Ini lima ni yang kata, lima ni adalah macam basic feature lah, apa dia interaktif yang kita nak buat. Dan ianya hanya boleh dijalankan bila kita run slideshow. Mana run slideshow? Ni lah. Macam biasalah kita run slideshow. Kita tekan dekat yang tadi ni. Tadi ni dah view response sebab saya dah save. Katalah saya nak start balik. Nak restart. Katalah saya buat presentation dengan kelas lain. Saya start restart button. Okay. Alright. And then kita boleh dapatkan jawapan-jawapan yang baru. Contohnya eh. Okay. Dan ini kita boleh tutup response. Maksudnya macam tadi kan, tak nak orang tengok. Kita boleh tutup music. Nampak tak ni? Belah kiri ni. Ini adalah bilangan siapa yang masuk dalam yang bagi respon pada kita. Live status ni adalah siapa pelajar atau siapa audience yang sedang merespon lah, kiranya sedang merespon. So bila kita dapat tu nanti baru kita close submission dan akan keluar. Save for, kalau saya suka kita save for review dulu. But bila kita dah ada save for review, senang kita nak tengok balik. Bila dah save for review, baru dia akan keluar hijau. Okay, barulah tadi kita dapat ni kan jawapan-jawapan yang kita nak tengok. Yang ini kalau ada jawapan, kita insert slide as, insert result as slide. Ingat kan? Okay, next ya. Okay, so ini contoh saya nak keluar dulu. Okay, sebab ini adalah slide jawapan. Okay, macam ni tadi. Sama juga kan, kita dah buat satu slide, lepas tu barulah kita tanya diri kita ataupun kita prepare slide tu kita nak buat apa sebenarnya? Apa kita nak, apakah orang kata interaction kita nak dengan budak? Not everything, right? Sometimes we are teaching. So, not everything. So, depends ya. So, slide drawing dah masuk. Kita boleh tekan sini. Okay, setiap feature ni kan, kawan-kawan tengok eh, saya tekan sini slide drawing eh. Okay, akan keluar question type. Maksudnya dia nak kita, belah kanan ni interactive quiz dia. Hide participant names when viewing. Contohlah, kalau katalah kita ada, boleh tak minta tolong apa, saya rasa macam ada bunyi lah, off-cam mic ya. Ada mungkin kawan-kawan kita yang on mic tu ada ni. Okay, tengok sini. Sekarang tu ada budak, katalah kita dapat kelas yang macam lemah atau kelas yang budak dia pemalu sangat. Jadi kan saya tak nak diorang nanti bila dia masuk jawapan, dia rasa macam dia takut dia salah kan. Okay, so saya boleh hide participant names. Maksudnya kita boleh discuss jawapan tersebut sahaja tanpa kita perlu tahu siapa punya jawapan. Okay. Alright.
Itu satu feature yang menarik lah. Kita ya. Okay, maksudnya kalau katakan cikgu rasa budak-budak ni dia tak suka kita tahu siapa pun jawapan, jadi you boleh hide pasti. Tapi kalau saya, I don't need to because I want to know whose answer is that. Okay, satu lagi. Nampak tak ni? Play option. Start question with slide. Kalau you all check sini, kalau you all tick sini, kalau tick sini maksudnya nanti bila kita run slideshow, terus soalan ni dijana. Maksudnya terus apa tu? Nah, nampak tak dia keluar sendiri ni? Dia keluar sendiri. Maksudnya terus soalan tu run dan pelajar kita diminta untuk bagi respon. Ini pun saya tak check atau saya biasanya leave it untick sebab kita nak bercakap. Kadang tu kita punya arahan ni, okay, walaupun kita tulis ya, contoh kan macam ni. Okay, macam ni kan, saya bagi soalan kat sini dah ada soalan. Tetapi bila kita nak budak-budak terjawab, kadang tu kita nak terangkan lagi. So maybe saya tak nak terus start dengan apa tu, dengan orang kata dia jalan sendiri. Macam ni dia jalan sendiri. Therefore, make sure yang tu jangan tick lah. Ini semua terpulang kepada cara cikgu-cikgu handle kelas lah. Kalau katakan nak buat quiz, okay, contoh memang kelas ni, okay, esok kelas kita nak buat quiz 10 soalan, multiple choice question. Maksudnya cikgu-cikgu memang nak run slide to quiz. Maksudnya cikgu tak nak cakap apa-apa. Jadi bolehlah di sini start question with slide. Tapi kalau saya tak nak sini dan saya tak mau. Biasanya saya tak buat apa-apa di sinilah, saya biar kosong je. Okay, kalau katakan nak buat bentuk quiz ya, ataupun okay, ini dulu when I first started out, I put this, you know, I close submission automatically after, okay, katalah selepas 2 minit. Lepas 2 minit katakan kita tutup, kita tak nak budak kita bagi jawapan dah sebab kita nak uji, ya, kita nak uji. Lepas 4 minit ke lepas 5 minit. Okay, tetapi sekarang tu saya lihat murid kita ni dia lambat sebab internet kan. So after using this a few times, many times actually, I find that I close the submission myself. Biar saya sendiri yang tutup. Jadi saya tak check juga. Okay, saya buat macam biasa je. Jadi contohnya, saya run balik slideshow. Okay, saya run balik slideshow. Lepas tu, okay, tak start lagi ni Tak start lagi, maksudnya budak belum menjawab. Bila saya klik di sini, dekat icon slide drawing tu, baru start, barulah jawapan boleh masuk. Okay, barulah jawapan dia boleh masuk. Dan di sini saya nak control sendiri close submission. Saya tengoklah kalau dah bagi cukup ke, bagi 3 minit, 4 minit, 5 minit. Kan tu budak-budak ni struggle. Macam tadilah kan, you all pun, mana ni? Mana nak pergi? Mana tak ada tulis? So sometimes kita tak naklah masa tu. Tapi terpulang kepada masing-masing. Kalau katakan budak kita dah dah biasa guna dan you all pun, cikgu-cikgu pun dah comfortable, then maybe you want to use the close submission. Elok juga kalau kita buat quiz contohnya kan, takkan kita nak bagi dia fikir jawapan sampai so long. Maybe kita nak tengok dia menguasai atau tidak. 5 minit je kita bagi. Contoh soalan matematik kan, cik lah bagi satu katakan persamaan, Hafiz bagi satu persamaan, macam mana nak selesaikan? So kita memanglah time siap-siap 5 minit contoh. Okay, jadi ini semua atas cara kita guru-guru menggayakan PDPR masing-masing. Okay, alright, tadi slide drawing kan. Saya balik-balik sikit lupa sikit tadi ni. Okay, yang tadi ni, yang ni short answer ni. Okay, short answer ni bila kita klik, sama juga kita boleh hide participant names when viewing kalau kita tak nak. Kita boleh start question with slide, maksudnya bila kita on slideshow. Bila saya kata on slideshow, cikgu tengok kesel saya, ini maksudnya on slideshow. Maksudnya kita run slideshow. Nak guna class point hanya bila kita run slideshow. Kalau kita dalam bentuk slide kosong macam ni, dia tak jalan lah. Alright? Okay. Minimize result window after question starts. Ini maksudnya, okay, katakan saya run slideshow. Hold on. Okay. Saya start slideshow Saya tekan short answer ni kan sebab kita nak collect jawapan dah katakan, nak collect response. Okay, saya tekan di sini short answer. Inilah namanya result window. Tadi kan saya sebut window tadi. Ini the result window. Kalau katakan kita tak klik tick dekat situ tadi, result window ni akan terbuka macam ni. Tetapi kalau kita tick dekat result window tu, automatic soalan start je, result window ni akan turun macam ni. Tapi saya lebih gemar saya sendiri yang handle. Kati saya lah, saya nak tutup ke, kalau saya tak nak budak meniru katakan, saya tutup. Kalau saya nak tengok balik katakan, okay. Atau saya nak close submission sendiri dan sebagainya. Okay, so far okay tak? Okay ke?
Okay, okay. Okay, eh? Okay. Alright, so apa lagi eh? Basically senang. Class point is very easy to manage and to deal with. But, of course, guna sekali, dua kali mungkin rasa macam kekok sikit. Atau rasa, eh, ni kenapa macam ni? Eh, kenapa tak jadi macam ni? Tapi lepas dah, saya rasa dah macam 3-4 kali, then you should be alright lah. This is less, very less troublesome and very straightforward. Okay? Alright, this one, multiple choice eh, is my favourite also. Image upload tadi. Okay, eh, saya nanya nak share dengan kawan-kawan juga ya, sebab macam mana, okay, tadi kan antara konten saya lah, kita nak tengok macam mana guna dalam PDPR, tapi of course subjek saya lah kan. Okay, saya buat grammar dengan pelajar, saya buat grammar lesson dengan pelajar. Boleh nampak eh? Kat dia nampak kat dia? Okay eh. Okay, saya buat grammar lesson dengan pelajar, jadi ini penerangan kan, katakan penerangan nak cerita grammar lesson input ni macam mana. Okay, lepas tu saya nak dia menulis. Saya nak dia menulis daripada from direct speech, I nak dia tulis kepada reported speech. Okay, jadi saya suruh dia guna short answer kan. Kita nak tengok depan boleh tukar tak. Jadi saya boleh discuss penggunaan bahasa dia betul tak betul. I can straight away discuss lah dalam lepas dia jawab tu. Okay, seterusnya. Yang ini, kita tengok yang ni eh. Okay, yang ini kan, saya buat macam ni eh. Saya ada 1, 2, 3 ni kan, 1, 2, 3. Saya nak jawapan untuk 1, 2, 3. Maksudnya reported speech, ayat reported ni, I tak tahu lah BM dia apa, macam ayat penyata lah diberi. Yang saya nak sekarang ni, apa ayat dialog dia ni, question 1, 2 and 3. So what I did was, saya gunakan short answer. Tengok sini, saya gunakan short answer. Jadi saya hanya beritahu pelajar, nanti you all tulis je macam ni. Number 1 apa jawapan, number 2 apa jawapan, number 3 apa jawapan. Okay, that's what I asked them to do. Okay, alright. Lepas tu yang ini yang paling saya rasa alamak mana, I think I did not save ya, saya tak save. Tapi ada okay tak apa eh, saya balik-balik. Okay, tapi ada satu tu contohlah, contoh eh, saya tak save yang tu. Bila saya bagi soalan, saya gunakan ni tuan-tuan, saya gunakan, oh ni sorry, ni lain. Sharing on class point. Sekejap ya. Saya gunakan image upload ni, okay. I find that this image upload ni very senang. Apabila kita bagi soalan, contohlah ustazah kan, katalah ustazah kata, okay, saya nak awak, saya bagi ayat ni, awak sambung ayat. Contohlah hafazan kan, okay, saya bacakan sepotong ayat ni, awak sambung ayat ni. Okay, lepas tu terus tulis, murid tulis atas buku, dalam buku latihan. Lepas tu dia boleh image upload teruskan, jadi akan keluar terus apa dia punya. Maksudnya dia tak payah nak type-type lah, terus ambil gambar, upload. Di sini boleh ustazah boleh terus check. Contohlah, jadi saya rasa image upload ni sangat berguna untuk di sesi di mana dia boleh terus tulis je. Ataupun katakan kawan-kawan kita bagi soalan, I don't know, kimia, fizik or something. You bagi soalan, you katakan ada eksperimen. Contoh depannya ada eksperimen. Okay, apakah dia katakan langkah-langkah atau proses yang diperlukan untuk sekian-sekian. Jadi budak tulis, ambil gambar, upload dan kita boleh terus discuss. Contoh. Okay, jadi saya rasa image upload ni bukan must. Sebab saya tengok dalam presentation-presentation guru yang lain, dia guna macam orang kata dia ambil image kan, dia suruh budak ambil gambar dan upload lah. Boleh, tak ada masalah. Ikutlah kita punya keperluan PDPR kan. Tetapi pada saya mudah sangat sebab dia boleh menulis, dia boleh melukis atas buku latihan, dia terus upload dan kita boleh terus semak dan kita boleh terus bagi respon there and then. Okay, dan saya rasa itu saja tau penyampaian saya pada petang ini. I open to questions, apa yang cikgu nak tanya? Silakan. Umi, yes. Kaca, macam kita nak mengajar dulu kan pakai PowerPoint. Lepas tu baru kita buat quiz ni kan. So kita nak suruh budak masuk class point tu selepas kita mengajar konten ke, ataupun dia bila dah masuk Google Meet terus masuk class point siap-siap. Okay. Mana yang lagi okey? Kalau akak, akak masuk je pada awal, dia masuk tak masalah. Terus je masuk Google Meet, terus bagi kod class point lah, terus masuk terus. Contohnya akak buat nanti pagi tadi kan, akak buat workshop, writing workshop kan, kita tengok kan. Akak start dengan ni, akak nak tengok saja kan, ada ice breaking, tengok perasaan dia, betul betul seronok. Dia dah masuk class point dah. Dia dah masuk class point. Dekat indeksi ya. Lepas tu akak terangkan konten, apa dia konten, akak punya penyampaian, akak nak discuss paper. Macam ni kan, akak nak discuss paper je tau, maksudnya akak nak discuss part 1 ada ni, part 2, part 3. Tetapi akak nak tengok budak-budak suka jawab soalan jenis mana, soalan question A ke B ke C. So akak bagi dia word cloud.
Jadi ini jawapan diorang, dia respon dia katakan, oh dia suka macam ni, macam ni, macam ni. Nampak tak dia interaktif at the same time, kita boleh terus buat. Lepas tu, ini katakan soalan apa ni, soalan kertas exam kan. Okay, lepas tu akak mengajar input kan, macam Umi kata konten, akak mengajar what is a topic sentence, akak mengajar. Dia dah memang dalam class point. Jadi bila akak bagilah interaktif macam ni, tak perlu class point tadi, tak perlukan tu. But when I run, I start, ini my explanation. Dia dah dalam class point pun sebenarnya. Akak buka slide tu bagi nampak eh. Oh, I dah generate lain tadi. Tak ada, I dah keluar, I dah tak ada, tak save. Okay, I tak save, tak apa. Okay, jadi bila dia masuk untuk yang kita nak buat dia punya interaktif tu, dia dah memang dalam, tak ada masalah, boleh je. Okay, okay, fahamlah. Maksudnya induction tadi pun dah boleh buat. Dia peranan tu kalau kita nak respon pun boleh minta sikit-sikit dekat workload tu kan? Yes. Okay, okay, okay. Buatlah nanti kalau closing katakan exit ticket kan? Exit ticket, buatlah katakan what do you think katakan of today's lesson? Sekejap eh. Katakan apa pernah, apa katakan what is your, what do you think of today's session, please give your feedback. Lepas tu nanti kita akan tengok jawapan-jawapan, word cloud boleh, short answer boleh. Barulah kita tengok seronok ke tak budak-budak macam mana. Okay? Okay, thank you. Alright, ada apa lagi soalan? Question? Tanya je, kita boleh terus ni. Okay, soalan? Ui, dah pukul 4 dah. Eh, okay lah sejam kan? 3-4, okay sangat. Okay. Rakan-rakan guru, apa lagi yang boleh saya bantu? Sebenarnya you all faham ni, tak ada masalah, senang. Baik, senyap je. Apa dah tidur dah ni? Faham. Okay, faham. Maknanya, Syah, mula-mula katalah kita nak mengajar, kita hanya sediakan 2-3 slide je katakan. Eh? Macam tadi, mula-mula you buat soalan apa mula-mula. Lepas tu bila minta pelajar masuk dalam class point, dia buat dia punya latihan apa semua, jawapan semua, kemudian automatik benda tu masuk dalam slide yang kedua, ketiga, keempat dan seterusnya. Okay, macam ni cikgu. Buat slide ikut apa yang kita nak ajar lah, of course lah kan, ikut apa yang kita nak ajar. Yang masuk tu cikgu adalah respon-respon dia. Maksudnya sekarang ni first, okay contoh eh. Saya buka lah satu, okay. Yang first tadi mula-mula you punya slide ke tu? Slide yang mana, yang mana? Yang mana, yang mana, yang mana? Yang first sekali mula-mula you suruh jawab apa tadi tu, apa yang slide pertama tadi tu. Yang ni? Ah yes, second one. Okay, second ni sebenarnya saya punya agenda pembelajaran hari ini, konten. Yang ni dalam dalam slide ke apa mula-mula ni? Ah ini mas slide saya, betul. Slide. Sebab, ah. Ah lepas tu yang 3, 4, 5 semua tu, itu ialah yang kita daripada respon pelajar tadi kan? Ya, sebab ingat, tak cik lah, saya kata dalam sesi hari ni saya akan bagi peluang cikgu experience how to use. Lepas tu saya kata now I want you to answer me, what do you wish to regain from this session? Ini soalan saya sebenarnya. Nampak tak kan? Jadi bila saya run slide show tu, okay bila saya run slide show tu, jawapan-jawapan cikgu tadi, okey jawapan-jawapan cikgu tadi tu akan maksudnya kita start dekat ni lah, kita collect masa ni lah, kita collect yang masa kita run slide show ni, short answer ni. Yang short answer tu, itu kita pilih dari atas tarik ke bawah ke? Masuk akak macam mana? Yang kotak biru tu. Okey, good question. Tengok balik tadi, ini yang dalam slide ni, ini bukan slide show, ini yang saya tak tahu dipanggil apa sebenarnya, slide lah. Okay, kita pergi class point ni kan, ignore class point. Okay, katalah saya nak buang dulu kat Dan, saya nak buang ni. Sekejap eh, saya nak buang, katalah saya nak, saya, okay. Sekejap eh. Saya ni sekarang ni tiba-tiba my, apa tu, my, hold on. I want to connect my keypad first. Okay. Yang itu boleh lah kalau tak letak pun. Boleh. Okay, sebab kita nak tunjuk kat kita ini adalah short answer. Okay, saya buang. Saya delete ni cik lah nampak ni. Saya delete dulu. Okay, saya delete eh. Ini saya punya, apa tu? Saya punya slide kan? Saya nak, orang kata content tadi kan? Saya nak beritahu apa kita nak buat kan? Okay, katalah saya tak ada. Maksudnya tak ada apa-apa lah. Ini hanya orang kata satu slide je lah. Okay, Kak Del tanya mana datangnya tadi tu kan? Nampak kat atas ni Kak Del? I nak gunakan short answer, I klik je short answer. Dia keluarlah situ biru. Oh. Dia keluar biru, lepas tu kita boleh. Kita boleh lah letak mana kita nak. Kita ni, benda ni boleh letak mana-mana kita nak. Sini, oh, faham. Letak sini boleh.
Jadi masuk sekarang, slide ini berisi bahan interaktif short answer tadi. Dia terus link lah ya? Yes, memang terus link. Katalah dah buat kan, tiba-tiba tak best lah short answer. I rasa I nak guna word cloud. Okay, contoh saya tu padam. Padam, delete je, delete tadi. Macam biasa delete. Saya ambil word cloud. Sebab saya nak you all bagi saya dalam bentuk word cloud. Nanti dia masuk lah. Dia masuk, kita letak lah sini. Nanti bila kita run slideshow, lainlah dia punya. Okay, boleh tak tolong buatkan? Okay, soalan sama. What do you wish to gain from this session? Letak je lah apa-apa pun. Okay, saya run ni. You all 36849. Sama je, tak ada masalah. Okay. Tolong tak boleh tak you all just masukkan satu. Yes. Dia keluar dalam bentuk apa? Word cloud. Tadi short answer. Okay, so katalah saya close submission ya. Okay. I close submission kan? I save for review. Okay. Nampak dia tukar jadi green. Maksudnya kita boleh view responses, klik balik. Saya boleh masuk as result as slide. Tengok cursor ni. Nak masuk as slide boleh, tak nak masuk as slide pun boleh. Tak ada masalah. Kalau kita takut slide kita jadi banyak, menyemak, tak payahlah buat. Kita boleh discuss kat sini saja dekat namanya, ni namanya result window. Tetapi di result window ni kita tak boleh conteng-conteng. Faham tak maksud saya? Dia boleh, kita boleh cakap je lah. Tapi kalau kita masuk research result as slide, barulah dekat sini kita boleh conteng-conteng. Nak nenek-nenek dia discuss ke apa ke? Itulah dia punya orang kata bezanya lah. Okay, alright. Tu nampak tak tadi Kak Del? Awal tadi kita gunakan short answer. Ini jawapan you all kan? Okay, lepas tu tadi saya tukar kepada apa tu? Cloud, word cloud. Keluarlah yang ni. Jelas. Okay, apa lagi? Ada apa-apa lagi? Tanya, jangan takut-takut. Tanya je. Anybody can ask. Okay, anything else? Kalau cikgu-cikgu rasa hanya dengan 5 slide dan juga 20 orang murid saja penggunaannya dah cukup, rasa macam oh cukup lah boleh lah kot, maka tak perlulah nak subscribe. Tapi honestly, once you dah start using, oh memang senang sangat kita nak ni. Saya rasa macam tak cukup lah 5 slide tu. Memang tak cukup lah kalau saya guna banyak sebab banyak benda yang boleh dinilahkan. Okay, tadi ada soalan dari Zati. Zati, you ask something Zati. Class code, apa maksud Zati? Class code tu memang dia akan appear terus ke? Yes. Okay. Class code bila kita dah guna feature-feature class point ni, dia memang akan keluar terus. Okay. Tengok saya nak tunjuk satu lagi. Nampak tak class code tu sekarang ni 36849 yang macam you all masuk dari pada awal. Katakanlah saya dah lepas ni saya nak present kat cikgu sekolah lain pula. Okay. Katakan nak gunakan present PowerPoint yang sama ni nak present. Takkan saya nak guna class code yang sama sebab nama you all 26 ni semua ada tau. Dia akan carry. Kita dah tutup pun dia akan carry. So, I kena generate code baru. So, I click dekat class code ni. Nampak tak depan ni? Ni nama you all ni. Inilah 26 orang participant yang ada dalam saya punya orang kata sesi ni. So, I click dekat new class code ni. Akan keluarlah nanti code baru. Kita bolehlah macam start fresh dengan kelas lain ke, dengan set pelajar lain ke. Atau kadang-kadang ada cikgu dia bagi tahu dia kata tak jalan lah kelas point, macam tak boleh. Kita orang nasihatkan tukar kelas code. Mungkin kelas code tu dah expired ke apa, we don't know as well, right? So you can just change the code. So katakanlah lepas ni saya nak buat presentation dengan DAS. So I will reset the class code so that I can use the same PowerPoint with the other setting of teachers. Okay, clear? Okay, kalau katakan saya nak guna dengan kelas lain atau nak gunakan dengan cikgu lain, saya delete je lah slide ni. Sebab takkanlah saya nak guna you all punya respon yang ada tadi kan. Saya delete je lah. Nanti kita generate lah baru. Macam ni kan tadi? Okay, macam ni kan tadi lah. Saya delete lah. Yang banyak-banyak ni. Ini nak guna nanti untuk kelas lain pula. Okay, delete lah. So kita teruskan. Okay. Okay. Alright. Apa? Kalau setiap soalan tu respon budak 30 orang kan, dia punya 30 slide. So bila kita nak save masuk dalam PowerPoint tu sebelum bincang, kita tak naklah masuk 30-30 kan? Ya. So boleh ke delete separuh sementara sebelum kita save ke
Tak boleh. Tak boleh. Rasa masuk semua sekali. Ya, bila dia kata insert result as slide, okay. Kalau ada katalah kita buat talk kepada 100 pelajar, 100 slide masuk. 100 dah masuk. Sebab itu dinasihatkan jangan insert result dulu kalau budak kita banyaklah. Okay, okay. I bagi dua tips ya. Okay, contoh eh. What we can do eh. Satu, masa dia di window. Okay, sekejap eh, macam mana saya nak cakap ni eh. Okay, macam ni lah. Boleh tak you all tolong tolong bagikan satu ni. Tolong saya ni buat supaya. Okay, yang ni. Okay, image upload ni kan. Okay, katakan image upload. Takkanlah sampai 30 budak kita nak buat slide dia kan. Okay. Okay, katakan macam ni. Kawan-kawan boleh tak tolong saya tuliskan sekali lagi dan ambil gambar dan upload ke sini supaya saya nak tunjukkan apa yang kita boleh buat, cadangan. Okay, I want to restart eh. Maksudnya saya nak buang yang tadi ni. Ni yang baru. Okay, cikgu tolong tulis something, scribble lah apa benda pun, ambil gambar dan upload. Ini image upload. Edah. Tulis je apa-apa atas kertas. Sebab saya nak tunjuk eh, macam mana kita boleh ni. Yang nampak kat skrin sekarang ni namanya result window eh. Results window. Thank you Chah. Welcome. Okay, thank you Siti. Okay, kita try eh. Siti Hasma, macam-macam lah gambar keluar. Okay lah, I close submission. Umi, you tahu tak live status ni untuk apa? Okay eh, katakan saya nak close submission. Okay Umi eh, tengok eh. Katakan saya close submission. Save dulu ya. Eh? Okay, save dulu. Apa pun save dulu. Kalau tidak nanti hilang lah. Okay, save dulu. Okay, nampak tak sekarang dah hijau. Maksudnya kita dah ada jawapan. Okay, kita tekan balik. Sekarang ni dia keluar di result window. So Umi, kalau budak kita ramai yang jawab, akak rasa janganlah insert result as slide. Kalau keluar 30 slide nanti. Okay, so tengok dekat sini saja. Ataupun what you can do, you can control is sebelum close submission, kan tadi kita tahu berapa ramai yang masukkan jawapan, betul tak? 5 orang, 6 orang, 7, 8 dan sebagainya. Kalau rasa kita nak insert result as slide, tutuplah dekat katakan 10 ke? Contohlah. Tutup. Jadi kita nak discuss yang 10 terawal ni sebabnya jawapan budak-budak ni tak akan jauh beza. Mungkin orang kata kita boleh point out lah some problem. Contohlah, okay? Tapi kalau nak discuss tanpa insert result, dekat sini je lah, dekat result window ni. Okay. Ataupun satu lagi saya boleh bagi cadangan. Okay eh. Saya boleh bagi cadangan. Kita kan ada banyak slide kan. Kita buat interaktif ni bukan yang kata. Katakanlah contoh ni satu soalan. Katakan kita bahagikan budak kita awal-awal. Contoh budak ada 30. Okay, slide yang ni katakan soalan yang ni. I nak 10 orang ni. Ali Ahmad Abu jawab yang ni. Mungkin another one. Okay, another one yang soalan dia lain pula, orang yang lain pula. So at least kita bolehlah check jawapan pelajar kita secara holistik tetapi based on different question. Do I make sense or not? Faham. Maksudnya soalan pertama ni lu apa pelajar dulu jawab. Lepas tu next question nanti orang lain pula yang jawab. Sebab macam kalau katakan kalau budak tu 30 orang jawab satu soalan sama, kita nak tengok 30 memang banyak. Cara-caranya. Okay. Cik Lah, saya rasa saya ni sampai di sini sahaja. Tak ada apa dah. Kalau ada kok-kok lah kawan-kawan ada lagi soalan. Kita dah belajar banyak lah. Jadi ini salah satu alternatif lah. Jadi kalau nak teruskan, nak langgan, kita dah ada, kita punya motivator kat sini ya. Motivator, facilitator kat sini. Nak kalau nak tanya apa-apa boleh tanya Aisyah saja, bincang dengan Aisyah. Dan yang lain-lain pun saya rasa pernah juga pengalaman dalam guna ni. Jadi itu saja untuk petang ini. Terima kasih kepada semua. Terima kasih Aisyah. Okay, terima kasih. Assalamualaikum. Terima kasih. Assalamualaikum. Terima kasih. Assalamualaikum. Bye. Terima kasih semua. Bye.